Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adam bin Kamarul Azman. Nombor matrik 23DIB20F1030. Saya akan menceritakan seorang usahawan berjaya, iaitu Patrick Grove. Patrick Grove dikenali sebagai seorang usahawan teknologi yang berpangkat sebagai pengasas dan ketua pegawai eksekutif Kaca Group. Patrick Grove bertanggungjawab ke atas unicorn teknologi pertama di Malaysia. Beliau menghabiskan tahun-tahun awalnya di Singapura dan Indonesia sebelum berpindah ke Sydney, di mana menghadiri sekolah tinggi dan melanjutkan pelajaran di University of Sydney. Patrick Grove menceburi bidang keusahawanan lebih awal dan memulakan dua syarikat semasa masih di universiti. Kemudian berpindah ke Asia Tenggara untuk membina kaca.com dengan rakan universitinya. Sejak 13 tahun yang lalu, Patrick Grove telah mengasaskan dan memajukan 5 syarikat dari permulaan hingga IPO dengan menjual salah satu syarikat tersebut, iProperty Group, kepada REA Group dalam salah satu keluaran internet terbesar dalam sejarah Asia. Grove juga merupakan pengasas bersama dan pengerusi perniagaan iFlix, kumpulan kaca, perkhidmatan video langganan atas permintaan yang terkemuka di dunia. Dijualkan kepada Tencent dengan harga $50 juta tahun. My name is Patrick Grove and I'm the group CEO of Kaca Group. Hari ini, Patrick Grove bersemangat untuk memanfaatkan kepakaran keusahawanan dan pasaran modal kaca untuk membantu usahawanan teknologi yang hebat dan membawa syarikat mereka dari swasta ke pasaran awam. Beliau bercakap dengan murah hati tentang ketakutan, kegagalan dan lapar untuk berjaya supaya usahawan lain akan digalakkan untuk bercita-cita tinggi. Beliau telah diiktiraf secara bebas dan meluas oleh beberapa anugerah antarabangsa, termasuk pemimpin global esok oleh Forum Ekonomi Dunia, pemimpin Asia Baru oleh Forum Ekonomi Dunia, usahawan muda tahun ini oleh Dewan Perniagaan Australia Singapura. Okay, ini kata-kata daripada daripada Patrick Grove. Bekerja dengan orang-orang yang menakjubkan untuk memecahkan masalah besar membuatkan saya keluar dari tempat tidur setiap hari. Jadi di sini saya dapat simpulkan bahawa Patrick Grove ni seorang yang cekap mencari maklumat dan bertanggungjawab, mempunyai kualiti kerja yang tinggi, komitmen terhadap perjanjian kerja, merancang sesuatu yang sistematik, kreatif dalam menyelesaikan masalah, seterusnya mempunyai keyakinan diri yang tinggi. Okay, sekian daripada saya. Terima kasih.